Selamat sejahtera kepada semua murid-murid. Untuk hari ini, kita akan berbincang tentang bab 2.2 latitude dan longitude. Kegunaan latitude dan longitude ini adalah untuk memudahkan kita mencari kedudukan dalam globe dan peta atlas. Garisan latitude adalah garisan yang dilukis secara melintang atau mendatar pada globe dan peta atlas. So ini adalah contoh garisan latitude, 横线, 横向的线. Latitude kosong darjah atau garisan khatulistiwa membahagikan bumi kepada hemisfera utara dan hemisfera selatan. Sila fahamkan konsep ini. Dan untuk pelajar yang kurang faham istilah yang tersebut, boleh merujuk kepada sudut ini untuk maksud bahasa Cina. Dan perkataan-perkataan yang berhighlight merah adalah perkataan kata kunci. Setiap latitude diberi nilai 0 darjah hingga 90 darjah utara dan 90 darjah selatan yang diukur dari pusat bumi. Pusat bumi bermaksud titik pertengahan bumi. So kalau antara 0 darjah dengan 90 darjah ini adalah nilai-nilai antara kedua-dua nilai. Contohnya 30 darjah, 60 darjah, 75 darjah, 90 darjah. Dan bumi kita mempunyai 5 garisan latitude utama adalah garisan Arctic iaitu 66.5 darjah utara, garisan Selatan 23.5 darjah utara, garisan Khatulistiwa 0 darjah tengah, 23.5 darjah selatan, garisan jadi 66.5 darjah selatan, garisan Antarctic. So kelima-lima garisan tersebut mempunyai nama tertentu sendiri. Biasa dalam ujian soalan, dia akan memberikan satu garisan, lepas tu dia tanya garisan tersebut bernama apa. So awak perlukah menjawab garisan nama dia, Arctic, Selatan, Khatulistiwa, Jadi ataupun Antarctic. Dan sudut dia adalah sebenarnya sama je, 66.5, 66.5, 23.5, 23.5. Cuma dia ada utara dekat atas ataupun selatan dekat bawah. Dan untuk Khatulistiwa, 0 darjah. Garisan longitude ialah garisan yang dilukis secara menegak ataupun tegak dari kutub utara dan kutub selatan pada globe atau atlas. Garisan meridian pangkar yang diberi nilai 0 darjah merupakan longitude utama yang dilukis melalui Greenwich berhampiran dengan London. So untuk ini, sila fahamkan garisan meridian pangkar ataupun GMP ini, dia memisahkan timur dengan barat dan ia mempunyai dua nama, GMP ataupun garisan meridian Greenwich. Garisan tarikh antarabangsa GTA, okay, terletak pada 180 darjah timur ataupun barat yang selari dengan garisan meridian pangkal GMP. Untuk GTA ini, dia memisahkan tarikh dan waktu di bumi. Tarikh dan waktu di sebelah timur sehari lebih awal daripada sebelah barat. Contohnya, negara-negara di timur, contohnya Jepun, akan sehari lebih awal daripada negara-negara di barat, contohnya Amerika Syarikat, disebabkan timur dikenakan matahari lebih awal daripada barat. So untuk yang penting, garisan tarikh antarabangsa GTA, dia memisahkan tarikh dan waktu. So ini adalah contoh peta atlas yang mengandungi garisan latitude dan garisan longitude. Garisan Arctic, garisan Selatan, Khatulistiwa, Jadi, Antarctic. Dan ini adalah garisan meridian pangkal, 0 darjah, garisan tarikh antarabangsa GTA. Dan sila fahamkan garisan
Meridian Bangkar adalah bertindih, comtih dengan garisan tarikh antarabangsa. Oleh itu, dia mempunyai 0 darjah sampai 180 darjah, 0 darjah sampai 180 darjah, dan satu bulatan mempunyai 360 darjah. So, sekarang yang penting, cara untuk menentukan kedudukan. Caranya sebenarnya sama sebiji dengan cara menentukan kedudukan dalam chess. So, untuk contoh ni, ini chess. Kita nak cari kedudukan king ini adalah E8. So, untuk cara menentukan kedudukan pada globe Tichu Yi, kita boleh cari macam ini. Okay, untuk kedudukan W, kita nak cari tengok latitude dulu. Latitude yang menentang adalah 60 darjah utara. Darjah perlu ditulis, utara perlu ditulis juga. Lepas tu, tengok latitude. Lepas tu, kita cari longitude. Longitude adalah 35 darjah timur. So, jawapannya tulis macam ini. 60 darjah utara, 35 darjah timur. So, sekarang X pula. Kita nak cari latitude dulu. Latitude adalah 40 darjah selatan dan longitude adalah 20 darjah timur. Sedang je kan? So, untuk Y, sama. Cari menentang dulu 60 darjah selatan dan 40 darjah barat. Walaupun Y dengan Z mempunyai garisan longitude yang sama, 40 darjah barat. Okay, Zack. Okay, 40 darjah utara, 40 darjah barat. Cara untuk menentukan kedudukan pada peta atlas mempunyai lebih banyak step, banyak langkah. Yang pertama dulu, kita nak cari untuk 100 darjah timur sampai 105 darjah timur, dia perlukan membahagikan, melukis 4 garisan. Okay? Untuk peta ini sudah berikan garisan tersebut. Kalau dia tidak memberikan, tidak membekalkan, awak kena lukis dengan menggunakan pembaris. So, untuk soalan tersebut, soalan macam ini, perlukan pembaris. So, bagikan kosong. Ini 101, 102, 3, 4, 5. Ini pun sama. Untuk longitude dan latitude, dua-dua perlu dilukiskan. Okay, step pertama, lukiskan garisan antara dua sudut. Lepas tu, kita cari. Kena menentukan P. Okay, untuk contoh P, guna cara yang sama. Kita tengok latitude dulu. So, ini adalah 4 darjah utara dengan 102 darjah timur. 4, 102. Sekarang kita nak cari untuk S pula. S adalah 5 darjah utara dengan 115 darjah timur. Untuk Q pula, okay, kita gunakan pembaris dan bandingkan, letak di sini. Carikan, dia akan jadi 2 darjah utara dan 103 darjah timur. Okay, guna pembaris untuk bandingkan. Untuk R, guna pembaris, dapat 1 darjah utara dengan 111 darjah timur. Okay, last kali nak cari untuk T. T adalah 6 darjah utara dengan 117 darjah timur. Cari latitude dulu, lepas tu cari longitude. Okay, step pertama, lukiskan. Step kedua, carikan. Tentukan kedudukan yang nak cari. Lepas tu, guna pembaris. Sila banding ataupun lukiskan garisan lurus yang menentang.
Baiklah, untuk tugasan harian hari ini, sila buat soalan tersebut, soalan ini dan latihan, buku latihan geografi. Okey, boleh rujuk pada buku teks muka surat 23 muka surat. Lepas tu salin buku teks muka surat 19, 20 pada buku nota, buku teks pada buku nota. So setakat ini sahaja untuk kelas hari ini. So semoga berjaya murid-murid.